tu ni Nipi ni Inko na cukup mani in leh. Three times. Ooh, fading on tau ni. Good job, Joshua. Kau fade uzon di tau ni. Kena kau mai Inko, kau minum pa. Kata the things. Lam dan nong ya pai ding. Bibu. Bibu cipu aman tu. Bang eh baby. Bibu. Bibu. Okay. Bibu pai diu hingin.